رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ويفقهوا قولي اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إذا بلغت الحلقوم ففل استئنافي apa istinafi fiyah yakni jadi jumlatul jadidah falaula laula نقول هنا لولا ماذا ليس حرف امتناع لامتناع ataupun harful imtina' lil wujub. Okey laula Zaidun la ghariqa Ayyub. Kalau bukan kerana Zaid, nescaya Ayyub tenggelam. Laula Zaidun la ghariqa Ayyub. Kita ambil la harful imtina. Mana imtina tu gharqul Ayyub biwujudi Zaidin. Tertegahnya tenggelam Ayyub sebab ada Zaid. Sebab dia harful imtina. Tapi huna la laisa harful imtina. Naqul law harfut tawbikh. Laula huna bimakna halla. Okey. Laisa harful imtina. Huna bimakna harfut tawbikh. Untuk mengeji, mengecam. Okey. Falaula idza balaghatil hulqum. Falaula, maka mengapakah tidak? Dia pakai harfu taubikh bermakna halla. Mengapa tidak? Halla, mengapa tidak? Okey, faham tu? Harfu mana? Ya Hafiz? Aslu laula harful imtina. Harful imtina huna bermakna harfu taubikh. Falaula idza balaghatil hulqum. Tengok, bagi faham betul ni laula ni. Macam sebut laula Zaidun la ghariqa Ayyub. Laula Zaidun, kalau tidak ada Zaid, nescaya tenggelamlah Ayub. Mengapa disebut imtina?
Mengapa kita sebut laula harful imtina? Karena makna harfu tertegah. Makna tertegahnya tenggelam Ayub sebab apa? Sebab adanya Zaid. Okey. Sebab Allah sebut. Okey. Walaula fadlullah alaikum wa rahmatuhu ma dzaka minkum min ahadin. Walaula fadlullah alaikum wa rahmatuhu. Walaula, dan sekiranya tidak ada walaula fadlullahi, kurniaan Allah ke atas kamu dan rahmatnya, ma zaka minkum min ahadin, nescaya tidak seorang pun selamat antara kamu. Jadi mana kita ini tidak binasa, tertegahnya kita daripada binasa sebab apa? Sebab ada kurniaan Allah dan rahmatnya. Fi surah hadha, fi surah An-Nur. Surah An-Nur. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Walaula, mana tertegahnya binasa kita sebab apa? Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Tertegahnya kita berbinasa ini sebab apa? Sebab adanya rahmat, kurniaan dan rahmat Allah. Hada makna laula. Nusami hada harful imtina. Walakin huna naqul harfut tawbih. Faham Hafiz? Mada harfut tawbih? Yakni harfun yadu az-zam. Nak tunjuk Allah celah. Okey. Lil munkirin. Tawbihullah lil munkirin. Allah mencela orang yang ingkar nikmatnya. Okey, Allah sebut. Falawla idza balaghatil hulqum. Falawla, mengapa tidak? Idza ni dha apa? Zaraf. Okey. Mabni ala sukun fi mahalli nasbin. Ingat Hafiz? Khafidun li syartihi. Khafidun mansubun mahallan. Khafidun li syartihi. Sebab apa? Sebab dia zaraf. Jadi jumlah lafaz zaraf ni mesti apa? Mesti apa ayat selepas zaraf mesti apa? Majrur. Sebab zaraf ini dia ambil tempat apa? Mudhaf. Okey. Qumtu lailatul ahadi. Aku berdiri malam lailatul ahad. Lailatul ahadi. Sebab tu khafidun li syartihi, dia mengkhafatkan. Mana khafat? Majrur. Aywa. Falawla idza balaghatil hulqum. Ini Allah ceritakan. Mengapakah tidak? Halla, sewaktu ruh telah sampai ke halkum. Maksudnya apa? Kamu berada di detik-detik terakhir, noktah terakhir dalam kehidupan kamu. Allah sebut bang, ruh telah sampai ke halkum. Waktu itu apa? Pintu taubat telah ditutup. Sebab Rasulullah sebut, innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Allah menerima taubat seorang hamba ini ma lam yugharghir, sebelum mana sampai ke gharghara. Sebab tu kalau kita ambil uduk gharghara, apa yugharghiru, faham tak? Qul itu gharghara sampai ke sini halkum. Innallaha yaqbalu taubatal abdi, dia terima taubat seorang hambanya malam yugharghir, sebelum sampai ke gharghara, sebelum sampai ke halkum. Waktu itu, saat itu pintu taubat telah tertutup. Sebab Allah sebut, Allah ceritakan, mana Allah bawa detik itu. Detik, kita semua akan rasa detik ni. Kita semua akan rasa detik ni. Detik mana? Falawla idza balaghatil hulqum. Falawla, mengapakah tidak apabila ruh telah sampai ke halkum. Halla, Rasul fikir. Taubih pada Allah kepada orang yang mengingkari nikmatnya. Kamu fikir detik-detik itu, kamu semua, biarpun siapa kamu,
Apapun kedudukan kamu, apapun pangkat kamu, apapun taraf sosial kamu, siapa kamu pasti akan sampai detik ini. Kamu beriman, kamu kafir, kamu apa saleh, kamu fasik, kamu munafik, kamu ikhlas, jujur, semua akan sampai detik ini. Detik mana? Falaula idza balaghatil hulqum. Semua akan sampai. Islamnya, Nasraninya, Hindunya, Yahudinya, semua akan sampai detik ini. Siapa kita? Waktu itu Allah sebut falaula idza balaghatil hulqum. Wow apa sini? Habis. Wa antum hina idzin tanzurun. Fiz waw madha? Wawul hal. Jumlah ini jumlah haliyah. Wal hal. Yang sebab tu bukan dan situ makna dia. Apa situ makna sedangkan keadaan kamu, dalam keadaan kamu. Waw ni itu wawul haliyah, bukan wawul ataf. Dia panggil wawul haliyah. Wal hal dalam keadaan hal. Wa antum hina idzin tanzurun. Hina idzin zarf. Hina dua tu. Hina idzin ni hina zaraf. Idzin tu sebenarnya mabni tu. Nanti kita huraikan apa? Esok. Idzin tu mabni sebenarnya. Idzin tu mabni. Dia mabni ala sukun. Idzin. Alif zal nun. Idzin. Cuba ulang balik. Hina idzin. Alif. Bayangkan. Alif zal nun. Nun tu mati tu. Sebab tu mabni ala sukun al-zahir fi akhir. Tulis begitu. Hina idzin. Bukan apa mu'rab tu, mabni tu. Wa antum hina idzin tanzurun. Wa antum keadaan kamu, walhal keadaan kamu waktu itu tanzurun. Kamu mampu melihat saja. Allah ceritakan detik-detik kita semua akan hadapi. Sebab tu ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamu waktu itu hanya mampu saja memerhatikan dia saja. Wa antum hina in tanzur. Rasulullah cerita detik tu. Rasul sebut, orang tanya Rasulullah. Okey. Mata in qata'a ma'rifatahu bin nas. Bila mata in qata'a, bilakah terputusnya orang yang dalam keadaan nazak. Pada nazak ni detik sebelum mati. Mata in qata'a ma'rifatu bin nas. Bila terputusnya ma'rifatu, kenal orang sekelilingnya. Sahabat tanya Rasulullah. Rasulullah sebut bila? Detik ni bila? Ruh sampai ke hal kalakum. Apa disebut? Idza ayana. Apa dia telah melihat rombongan malaikat maut dah datang. Waktu itu dia tak kenal lagi orang sekeliling dia. Bapa dia kan, mama dia kan, anak dia kan, isteri dia kan, suaminya, adik kan, abang kan, doktor kan, nurse kan, semua dia tak kenal. Mata in qata ma'rifatu bin nas, bila dia tak kenal sudah orang sekelilingnya. Idza ayana. Apabila dia melihat rombongan malaikat maut yang dah datang menjemput dia. Sebab tu Allah sebut. Okey. Waktu itu dia sedang dalam keadaan untuk menghadapi alam yang baru. Dia tu siapa? Dia tu kita lah. Siapa dia tu? Dia tu kita lah. Kita detik itu kita sedang nak berpindah ke alam yang baru, yang bernama alam barzakh. Alam yang tidak pernah kita rasai sebelum ni.
Sebab selama ini berpuluh-puluh tahun, 60 tahun, 50 tahun, 40 tahun kita berada di alam dunia ini. Kita biasa sudah. Sekarang nak berjalan, tahu, oh, pergi KK kita akan jumpa sini. Kita akan jumpa Sandakan, kita akan jumpa Beluran, KK. Kita nak pergi ke mana? Okey, kita nak pergi ke UK. Daripada KLA kita singgah ke Dubai. Daripada Dubai terus ke London. Tahu sudah perjalanan dia? Bayang sudah. Tapi sekarang kita perjalanan yang kita tak tahu langsung macam mana keadaannya ni. Dia sendiri tak tahu. Dia sedang dalam keadaan untuk dalam bersedia untuk apa? Satu penggembaraan ke alam barzakh. La ilma lahu bihi. Dia sendiri pun tak tahu macam mana keadaannya ni. Dia akan pergi ni. Faham tak? Macam kita sekarang kita tahu. Kan perjalanan kita kan? Sebab apa? Nak tinggalkan kebiasaan hidup kita ini daripada apa? Alam dunia ni. Nak jumpa apa tak tahu. Okay. Sebab tu dia melihat satu wa antum hina idzin tanzurun, dan keadaan kamu sewaktu itu kamu melihat dia, sedangkan dia waktu itu bukan lagi bersama kamu. Dia berada satu keadaan, dia tak peduli kamu, dia tak sedar kamu sekelilingnya, dia tak peduli siapa kamu. Dia berada, biarpun jasadnya sekarang kaku depan kamu, tapi dia berhadapan suatu perkara yang dia tidak mampu menceritakan kepada kamu. Dia tak mampu cerita. Sebab apa sebut? Wa antum hina idzin tanzurun. Kamu waktu itu hanya mampu melihat saja. Tak payah panggil bapak, dia tak ada sudah. Dia berada suatu keadaan, dia melihat suatu keadaan yang dia tidak mampu untuk ceritakan kepada kamu. Apa Rasulullah sebut? Apa dia tengok? Wa antum hina idzin tanzurun. Kamu pun tengok. Usap kepala dia. Periksa dada dia. Ada lagi, hidup lagi kat ni. Pegang nadi dia. Berunjuk, hidup lagi tu. Wa antum hina idzin tanzurun. Kamu di detik itu tanzurun. Kamu hanya mampu melihat. Sewaktu itu terhenti sudah kehendak manusia. Biarpun manusia hendak dia hidup, dia tetap akan mati. Situlah terhenti segala keangkuhan, segala ilmu pengetahuan, segala apa, segala terhenti. Semua situ, semuanya tunduk kepada qudrah ilahiyah al-azimah, kehendak Allah, kekuasaan yang sangat dahsyat. Biarpun doktor, biarpun punca dia sakit apa? Sakit gigi saja. Tapi waktu itu, wa antum hina idzin tanzurun. Kamu waktu itu Allah sebut sampai detik situ, sampai detik itu terhenti segala ilmu pengetahuan kamu, terhenti segala kemampuan kamu, terhenti segala keangkuhan kamu, terhenti segala-galanya kamu miliki. Kamu hanya mampu melihat saja. Roh dia keluar ke belum ni? Pegang tadi. Masa lagi ada lagi. Kamu hanya melihat saja. Kita hanya melihat. Wa antum hina idzin tanzurun. Kamu hanya mampu melihat bila rohnya nak keluar. Dia pun melihat. Kita melihat jasad dia apa? Kita melihat jasad dia bila nak keluar roh. Dia pula melihat apa yang akan datang kepadanya. Apa Rasul sebut? Waktu bila ta'tih, kalau orang ini beriman. Rasul sebut, kalau orang beriman, ta'tihil malaikatu bidul wujuh. Kalau benar, cakaplah moga-moga itulah kita. Allahumma amin. Allahumma amin. Ta'tihil malaikah, akan datang satu rombongan malaikat. Bidul wujuh, berseri-seri muka mereka. Macam mana muka malaikat berseri-seri? Sabarlah, kita bukan alam ni, kita pun tak biasa. Sebab nanti baru kita akan hadapi alam tu. Ta'tihil malaikatu bidul wujuh, berseri-seri muka mereka. Ma'hum kafnun min akfanil jannah. Rasulullah sebut, bersama mereka
ma'ahum kafnun min akfanil jannah. Bersama mereka kafan, mereka bawa kain kafan min akfanil jannah, daripada kafan-kafan syurga. Malaikat datang bawa kain kafan daripada syurga. Wa hanutun min hanutil jannah. Mana hanut? Hanut ni haruman, wangian-wangian yang kita sediakan untuk mayat kan. Mayat ni kan minyak wangi macam-macam kan, cendana semua kita letak tu kan, kita pakai hanut. Wa hanutun min hanutil jannah, dan haruman daripada haruman syurga. Fayajlisuna minhu muddal basar. Malaikat, rombongan malaikat ini duduk memandangnya. Rasulullah sebut wayajlisuna minhu, mereka duduk muddal basar, sejauh mata memandang. Jauh datang turun malaikat. Ingat malaikat maut dengan rombongannya. Sebab Allah sebut qul yatawaffakum qul yatawaffun malakul maut. Katakan mematikan malakul maut, satu malaikat. Tapi alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin. Ini jamak. Malakun, malakani, malaikah. Jamak dia malaikah. Rombongan. Okey, malaikat maut datang rombongan. Malaikat maut datang rombongan. Okey, jadi Rasulullah sebut fayajlisuna minhu muddal basar. Fayajlisunya, dia duduk, malaikat duduk ni apa? Sejauh mata memandang. Bersama mereka apa? Bersama mereka kafan dan haruman daripada syurga. Untuk apa? Nanti untuk kafankan ruh. Untuk kafankan ruh. Ingatlah, ruh malaikat yang kafankan. Jasad siapa kapan? Jasad Ustaz Rushdi boleh, Ayub pun boleh, Abang Sulaiman pun boleh. Untuk apa, mandi jasad, kafankan jasad ni. Okey, mengapa malaikat yang kafankan ruh? Mengapa malaikat yang ambil ruh? Jasad kita hantar ke kubur, tapi roh tak, malaikat yang ambil. Sebab apa? Sebab siapa yang hantar roh ke jasad ibu? Siapa? Kita balik hadis tu balik. Balik apa? Inna ahadukum yujma'u fi batni ummihi arba'ina yawman nutfah. Sesungguhnya salah seorang kamu dikumpulkan dalam perut ibunya arba'ina yawman nutfah, 40 hari dalam nutfah, sperma dengan ovum. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kemudian dia menjadi alaqah, darah basah. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kemudian mudghah, macam kadar daging di kunyah. Thumma yursalu ilaihil malak. Selepas apa? 40 darat 3 berapa? 120 hari. 1 hari berapa bulan? 4 bulan. 120 bagi 3, 4 bulan. 4 bulan. Mana pegang? Pegang tangan Ustaz kan pegang mulut Ustaz? 4 bulan. Mulut kan tangan? 4 bulan. Ustaz tunjuk begini. 4 ke 5? Mulut Ustaz kata 4, tangan Ustaz tunjuk 5. Mana kita pegang? Mulut. Sebab tu Rasulullah SAW, okey, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin. Aku diperintahkan untuk sujud di atas 7 tu tulang. Rasulullah sebut di atas 7 tu tulang. Berapa tulang? 7. Berapa tulang? 7. Alal jabahati, di atas dahi 1. Okey, alal jabhati wa yushiru ila anfi. Begini. Tunjuk begini. Rasulullah tunjuk macam mana? Wa yushiru ila anfi. Alal jabhati, ditunjuk ke hidung. Sebut dahi, tapi Rasulullah tunjuk ke hidung. Alal jabhati wa yushiru ila anfi, ditunjuk ke hidung. Disebut jabah, tapi tunjuk ke hidung. Wa alal kaffai, di atas 2 tapak tangan. Wa ala rukbatai wa ala atrafil qadamain. Di atas jabhati, tunjuk ke hidung. Jari dia tunjuk ke hidung. Mulut dia sebut
Dahi. Dahi, dua tapak tangan, kemudian lutut, hujung jari. 1, 2, 3, 5 tu 7. Sekarang hidung wajib tak wajib kena tempat sujud? Wajib tak wajib? Mazhab kita wajib tak wajib? Mazhab kita wajib tak wajib? Setengah mazhab Imam Ahmad wajib. Kita tak wajib. Sebab kita kata Rasulullah sebut dahi, biar pun ditunjuk ke hidung. Faham tak? Sebab kita sebut dilalatul qawli aqwa min dilalatil fi'li. Dilalatul qawl, dalil ditunjukkan oleh perkataan, aqwa, lebih kuat min dilalatil fi'li, daripada dalil perbuatan. Itu dalam usul fiqh. Jadi sebab tu walaupun kita sebut apa? Walaupun kita sebut sunat bagi kenai hidung di sejadah. Sebab apa? Untuk khilafan orang yang berkata wajib. Kita sebut kalau kira hidung jadi berapa? 8 dahi dengan hidung. Okey. Allah lupa sudah Ustaz. Inilah. Apa tadi Ustaz sebut apa tadi? Okey tadi. Cukup 4 bulan. Summa yursalu ilail malak, diutus malaikat, fayanfukhu fir ruh, makna malaikat tak dibawa ruh, dia pun tiupkan ke dalam rahim ibu. Bayi pun mula bergerak dalam perut ibu. Jadi siapa yang hantar roh kita? Malaikat. Jasad kita daripada siapa? Ibu dan bapa kita. Tapi roh kita tak. Roh kita bukan daripada ibu bapa kita. Roh kita malaikat yang hantar. Jadi malaikatlah yang akan ambil. Okey. Jadi malaikat, kalau orang beriman ni, Rasul sebut, ya'tihil malaikatu bidul wujuh. Jadi waktu tu dia tak kenal siapa. Dia nampak malaikat datang, muka berseri-seri, datanglah malaikat. Mula tarik apa? Bagi salam. Allah sebut apa? Alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin yaquluna salamun alaikum. Alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin, golongan yang para malaikat matikan mereka dalam keadaan tayyibin, dalam keadaan baik. Dalam keadaan baik. Sebab apa? Sebab hidup mereka sentiasa mencari kebaikan. Hidup mereka mencari redha Tuhan mereka. Sebab hidup mereka takut hari tersebut. Hari mereka nak bertemu dengan Tuhan mereka. Hari mereka dipanggil balik untuk berjumpa dengan Tuhan mereka hari itu. Sebab tu man kana yarju liqa Allah fa inna ajallahi la'at. Sesiapa yang berharap dengan pertemuan Allah, sesungguh pertemuan dengan Allah pasti akan datang. Dia berharap hari itu. Dia berharap semua dia buat ini, dia fikir hari itu. Jadi sebab tu kita sebut doa kita apa? Waj'al as'adil ayyami lana yawma nalqaka fihi. Ya Allah, jadilah hari yang paling berbahagia, paling menggembirakan kami ini bila? Bukan hari berkahwin, bukan malam pertama, tak. Yauma nalqaka fi, hari kami bertemu dengan kau ya Allah. Mana? Hari kematian. Jadi malaikat datang. Alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin yaquluna salamun alaikum. Berkata salamun alaikum, sejahteralah ke atas kamu, sejahteralah ke atas kamu. Okey, Ibnu Abbas kata malaikat datang apa? Datang annallaha yuqrikus salam, Allah sampaikan salam untuk kamu. Setengah ulama tafsir, alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin, orang yang malaikat matikan dalam keadaan baik. Yaquluna salamun alaikum, malaikat berkata salamun, sejahtera ke atas kamu. Setengah ulama tafsir, salamun alaikum mana apa? Sejahtera, ucapan salam yang dibawa oleh malaikat untuk disampaikan kepada dia. Allah sampaikan salam untukmu. Mana tak gembiranya waktu tu? Nah, mana tak mau matinya waktu tu? Kalau kita tahu begitu sudah, sekarang pun tak mau mati. Allah sampaikan salam. Yaquluna salamun alaikum, malaikat berkata sejahtera kepada kamu. Setengah ulama tafsir, malaikat kata Allah sampaikan salam untukmu. Okey. Jadi malaikat pun ambil apa? Mula tarik roh dia. Malaikat. Daripada mana? Mula daripada mana? Di mana, daripada mana roh mula ditarik? Daripada hujung jari, hujung kaki.
Tarik, sejuk sudah tapak kaki dia. Tarik lagi, sejuk betis dia. Kita pegang sejuk sudah, hantar tak ada. Cuba pegang betis kamu. Itu tarik dia sejuk hujan dia. Kemudian naik ke paha, naik ke perut, bergerak dalam sini sampai sini. Situ. Falaula idza balagatil hulqum. Kemudian malaikat pun cabut nyawanya. Macam mana cabut nyawanya Rasul sebut? Okey. Kama yasilul alma al-qatru min as-siqa. Macam ni, keluar roh dia. Rasul sebut seperti air yang dituang mengalir. Lembut tu keluar. Kama yasilul ma min as-siqa. Seperti roh air keluar daripada siqa, tempat tuang air. Okey, macam mana? Lembut dia keluar. Sebab tu malaikat pun tak cabut roh dia. Tarik keluar roh dia. Sebab tu Rasul sebut ar-ruh idza kharaja yattabi'uhul basar. Ruh apabila dia keluar, mata pun ikut dia keluar. Anggota yang ikut dia keluar mata. Sebab tu orang mati mata dia macam mana? Cuba tengok mata dia macam mana? Begitu kan? Jangan pula orang tengok terbeliak biji mata dia tu. Mesti adalah hajat dia tak sampai ni. Ada hutang tak bayar ni. Bukan. Sebab ruh idza kharaja yattabil basar. Ruh bila keluar, mata pun ikut naik ke atas. Sebab tu kita disunat apa? Apabila orang meninggal, taghmidul ainain. Kita tutup mata dia. Sebab apa? Sebab nampak terbeliak begitu kan? Sebab apa dia terbeliak? Sebab orang mati dia terbeliak sebab apa? Sebab ruhnya, mata dia ikut apa? Ikut ruh yang keluar. Macam mana? Nantilah. Cukup sekat dulu, nanti insya-Allah kita sambung. Wallahu ta'ala a'lam. Kalau Allah panjangkan umur kita, kita tak pergi balik lagi, kita sambung insya-Allah. Okey. Assalamualaikum Ustaz. Apa hukum guna berus diperbuat pada bulu babi, berus cat bulu babi, berus warna kanak-kanak bulu babi, berus mekat bulu babi. Di dapur pun berus bulu babi buat kuih. Babi semua. Okey. Okey. Macam mana tu babi? Ingat boleh tak boleh? Allah sebut apa? Harrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir. Hurrimat alaikumul maitah wad-damu wa lahmul khinzir. Diharamkan ke atas kamu al-maitatu bangkai, wad-damu dan darah, wa lahmul khinzir dan juga daging babi. Sebut daging itu maknanya apa? Biar dia sebut daging, dia sebut apa? Daging sebut yakhruju makhrajal ghalib. Sebab kebiasaan orang guna daging dia, tulang dia, bulu dia, kulit, samalah hukum tu. Faham ke? Sebab dia sebut Allah sebut laham ni apa? Yakhruju makhrajal ghalib. Ghalibnya orang guna daging dia. Okey. Jadi sekarang Allah sebut hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir. Diharamkan ke atas kamu bangkai, darah dan daging babi. Sekarang diharamkan apa? Allah sebut diharam ke atas kamu. Sebab haram ni apa? Haram ni bukan merujuk kepada babi. Haram merujuk apa? Kepada perbuatan kita. Sebab haram ni hukum. Hukum tu apa? Khitabullah al-muta'alliq bi af'alil mukallafin. Arahan Allah yang berkaitan dengan perbuatan orang mukallaf. Sekarang haram apa? Allah sebut hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir. Haram ke atas kamu bangkai, wad-damu darah, dan lahmul khinzir, daging babi. Sebab dia sebut, kita sebut okay. Jadi tadi jelas tadi? Jelas ke tadi? Okey, ini tadi ni. Jadi sini kita sebut, sebab setengah orang kata, mana dalilnya haram guna bulu babi? Belajar tak mau,
terus apa? Mana dalilnya haram bunuh babi? Sebab Allah sebut hurrimat, diharamkan. Diharamkan apa? Diharamkan makan, diharamkan manfaat, diharamkan menggunakan dia. Sebab tu makna diharamkan, kita sebut semua yang boleh ihtimal masuk. Mana ihtimal mana? Boleh masuk mana? Diharam kamu makan, menggunakan, semua sekali. Menjual, berdagang. Sebab apa? Ada hadis lagi. Okey, mengapa kita pegang begitu? Sebab datang hadis Rasulullah SAW. Rasulullah sebut apa? Inna Allah harrama alaikum bay'ul al-khamri wal maitati wal khinziri wal asnami. Allah mengharamkan kamu berjual beli apa? Al-khamr, arak, wal maitati, bangkai, wal khinziri, babi, dan juga wal asnam, dan berhala. Sekarang kalau dia kata bulu babi boleh halal untuk diguna. Halal untuk diguna bulu babi. Faham tak? Kalau bulu babi ni halal untuk diguna, boleh diguna, faham tak? Bolehlah kita ternak babi. Untuk apa? Untuk dia ambil bulu dia, nak buat berus. Boleh faham tak? Siapa yang kata boleh guna bulu babi itu, boleh guna apa? Cushion daripada kulit babi, bolehlah kita ternak babi. Bukan nak makan daging dia. Nak buat apa? Nak buat cushion apa? Nak buat sofa, nak buat kulit apa? Tali pinggang. Bolehlah ternak babi. Nak faham tu? Jelas kan? Sebab itu semuanya haram. Sebab hurrimat, menggunakan, berjual beli, makan, semuanya haram. Dalil dia apa? Hadis Rasulullah. Inna Allah harrama alaikum bay' al-khamri wal maitati wal khinziri wal asnam. Allah mengharamkan kepada kamu berjual beli arak, bangkai, babi, dan juga berhala. Jadi hukumnya haram. Ingat haram gunakan. Dan kita kalau basah apa? Dia kena sama. Ini pendapat siapa? Ini yang muktamad dan mazhab Syafi'i. Walaupun begitu Imam Nawawi dia kata tak. Imam Nawawi dia kata dalam satu pendapat dalam jumhur dia tak. Tapi kita muktamad mazhab kita kena sama. Sebab apa? Kita qiyas kepada anjing. Sebab babi ini apa? Dia kata babi akhbas min kalb. Al-khinzir akhbas, lebih buruk lagi daripada anjing. Anjing kena sama, apalagi babi. Mana dahsyat babi? Hoi anjing, hoi babi. Mana lagi apa? Lagi sakit hati. Hoi anjing, hoi babi. Sebab anjing ada manfaat dia, boleh buat buruan, jaga bina apa? Jaga ternakan, jaga apa? Rumah. Tapi babi buat apa? Okey, wallahu taala alam. Okey, lagi soalan ni. Salam ustaz. Ajal maut Allah dah tentukan. Tetapi terkadang salam ustaz, ajal maut Allah dan tentukan. Dengar perkataan dia. Tetapi terkadang kita berdoa kepada Allah. Ya Allah, panjangkanlah umur kami ya Allah. Umur telah tentukan. Tengok persoalan dia. Bagi faham soalan dia. Fahmul soal nisful jawab. Faham soalan separuh jawapan. Tak faham soalan, jawab sembarang. Okey, tengok dia sebut. Ajal Allah telah tentukan. Tetapi kadang kita berdoa, ya Allah, panjangkanlah umur kami. Adakah jika Allah kabulkan doa kita itu, umur kita bertambah ustaz? Terima kasih ustaz, saya budak baru belajar. Okey, saya budak baru belajar. Kalau salah tolong ajar. Kalau silap tolong ajar. Okey. Jadi macam mana Fiz? Fiz, qad akhadna hadha fi hadha al-mabhas. Ya Fiz, qad qara'na hadha al-mabhas fi aina? Masa sini tadhakkarta fi aina? Wa indana anna ad-du'a yasma' kama min al-Qur'ani wa'dan yusma'. Wa indana anna ad-du'a yanfa'. Di sisi kita ahli sunnah wal jamaah, doa ini memberi manfaat. Kama minal Qur'ani, wa'dan yusma', janji yang kita dengar. Wa qalu ud'uni astajib lakum, maka berkata Tuhan kamu, berdoalah kepadaku, aku memakbulkan doa kamu. Hafiz, ya Hafiz. Wa mayitun bi umri man yuqtal wa ghairu hadha batilun la yuqbal. يا لطيف تذكرت هذا البيت وميت بعمره من يقتل وغيرها باطل لا يقبل. Okey, faham soalan dia?
Okey, siapa tak faham pun tak berdosa ya. Sebab ini perbahasan qad ashghala katsiru min ulama'ina, yang telah menyibukkan soalan ini ulama kita terdahulu. Satu, Allah sebut apa? Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila datang ajal mereka, tidak terlewat biarpun sedetik, dan tidak tercepat. Makna ajal ini tidak berkurang, tidak bertambah. Idza jaa ajaluhum la yastakhirun sa'atan wa la yastaqdimun. Tidak berkurang dan tidak bertambah. Sabit dalam Quran, sabit dalam hadis. Inna ruhal qudsi qad nafasa fi rawi innahu lan tamuta nafsun hatta yastakmila ajaluhu wa rizquhu. Sesungguhnya ruhul qudsi telah tiupkan ke dalam ruh jiwaku, annahu lan tamuta nafsun, sesungguhnya suatu jiwa tidak akan mati sehingga sehingga sempurna ajal dan rezekinya. Makna tempoh hidupnya berapa tahun? 63 tahun 4 bulan 5 hari 5 jam 7 saat. Begitulah. Tidak akan mati seorang melainkan telah sempurna ajalnya dan juga rezekinya. Suapan terakhir dia makan, minuman terakhir. Makna ajal ni tetap tidak berkurang dan tidak bertambah. An-nuqtatul awal, yang pertama, ini akidah kita. Faham tak? Jelas tu? Ini akidah kita. Tak berkurang, tak bertambah. Sekarang dia kata, kalau tak berkurang, tak bertambah, soalan dia, mengapa kita berdoa minta dipanjangkan umur? Mengapa kita berdoa minta dipanjangkan umur? Faham tak? Sebab tu, masalah ni Ustaz Cik Wizuah, inilah terjadinya ilmu kalam. Terpaksa. Sebab apa? Nanti orang kata Quran ini bertentangan. Jadi mengapa perlu berdoa? Jelas. Sebab datang hadis, Rasulullah sebut apa? Ada hadis pula, man ahabba an yunsa atharuhu, falyasil rahimahu. Siapa yang suka dipanjangkan asarhu, dilanjutkan umurnya, kesannya, falyasir rahimahu, maka dia sambungkan silaturahim. Silaturahim panjang umur. Doa panjangkan umur. Jadi sekarang mengapa kita minta dipanjangkan umur dengan doa, sedangkan doa telah tetap terus ajal kita? Jadi untuk masalah ni, Hafiz, Tujib, amnasita. Jangan lupa, semua ni ulama bahas dah ni. Sebab tadi sebut begini, ingat ya, ini siapa tak faham tak berdosa ya. Dia kata kita ni dia ada dua qada, ketentuan. Pertama disebut qada muallaq, yang kedua qada mubram. Mubram ini apa yang berada di sisi Allah, itu mubram. Muallaq ini apa yang tertulis pada catatan malaikat. Sewaktu dia tulis tu kan, bikat bi ajalihi wa rizqihi, hadis tu kan, ditulis apa? Ajalnya, rezekinya kan. Itu dalam apa? Catatan malaikat, dan juga di Lauhil Mahfuz. Sebab catatan malaikat yang suhuf, catatan malaikat itu makhluk bukan makhluk? Makhluk. Lauhul Mahfuz makhluk tak makhluk? Makhluk. Makhluk boleh berubah tak berubah? Nama makhluk dia berubah. Sebab dia kata maksudnya, yang ubah ni ketentuan yang ada pada Lauhil Mahfuz, dia panggil qada muallaq. Yang ini doa ni boleh tolak ni. Makna doa ni pada apa? Yang tertulis di catatan malaikat dan juga apa? Lauhil Mahfuz. Sebab apa? Sebab Allah sebut apa? Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Allah memadamkan apa dia kehendaki. Wa yuthbit, dan dia tetapkan. Wa indahu ummul kitab, dan di sisi Allah ada ummul kitab. Makna ilmu yang sebenarnya di sisi Allah. Rahsia dia tak tahu sesiapa. Itu sebenarnya. Faham tak? Yang ditulis ini dia panggil apa? Yang tertulis, ketentuan tertulis Lauhul Mahfuz, catatan malaikat, itu dia panggil qadaul muallaq. Dia doa, dipanjang umur. Tapi semua hakikatnya yang maksud tadi, idza jaa ajuhum
la yastakhir sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila datang ajal mereka, tidak tercepat biarpun sedetik atau terlewat. Itu benar pada sisi ilmu Allah. Sebab Allah qadim, dia tak berubah. Kau faham tak? Jadi sebab tu, kalau umur ditentukan sudah, mengapa perlu kita berdoa? Makna kita berdoa apa? Sebab dia yanfaq wa indana anna doa yanfaq. Kita minta panjang umur apa? Dia kata untuk ketentuan di qada muallaq, bukan qada mubram. Dalil dia apa? Yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu umul kitab. Allah memadamkan apa dikehendaki, apa tertulis di catatan malaikat, apa tertulis di lauhul mahfuz. Wa indahu umul kitab. Sedangkan di sisi Allah ilmu kitab. Umul kitab. Makna ilmu qada mubram hanya sisi Allah tahu. Yang ada pada ilmu Allah tak berubah. Faham tu? Tak faham tak apa, tak berdosa ya. Jangan risau, tak faham tak berdosa benda ni. Sebab ini apa? Hadzal mas'alah azanja katsirun minan nas.